sampai dekat kotak-kotak kafe Glen Mary Shah Alam. Nak tahu tak apa yang ada dekat kafe ni? Kafe lain semua tak ada. Nak tahu apa? Jom ikut Ain. What do you mean? Okey, makanan first yang order untuk hari ni adalah pulled lamb salad. Jadi dalam ni, kita tengok, kita show dulu lah, kita tunjuk dulu. Nampak ni obvious lah, limau. And then kita ada kuskus, bali. Lepas tu, nampak yang putih-putih ni yogurt. Ini lamb dia. And then ni kita panggil apa tadi? Yeah, thank you kak. Rocket salad. So, tapi before kita start, kena perahkan limau dulu. Disarankan macam tu. Oh. Okay. Sekarang baru boleh makan. Dah? Mula-mula tengok macam ada yogurt semua. Saya macam, takut juga nak makan. Tapi yogurt ni memang ada rasa. Dia memang bawa rasa. Semua combination ni complement each other. Okay, rocket salad ni tak puas lagi rasa. Yang kena rasa dulu. Lamb dia lembut sangat. Senang kan nak kunyah. Certain lamb kita makan, kita kunyah sampai lenguh kan. And kita tak payah susah-susah nak koyakkan dia sebab diorang dah koyakkan siap-siap. Diorang dah buka aku siap-siap. Jadi memang senang. Apa yang ada dalam ni? Semua matching-matching. Better make up your mind, what do you mean? Kuskus ni apa? Ni kategori apa? Kacang ke apa? Oh, kacang jahe. Akak, kuskus tu apa kak? Air makasan ni memang air rasa puas tau. Tapi yang paling penting memang sihat. So, untuk siapa yang nak makan benda sihat tapi macam tak nak gemuk sangat, air rasa benda ni okey tak? Okay, macam ayah yang order chia, memang bagus untuk kesihatan. Jom kita baca apa dalam ni. Ada omega 3, ada minerals, ada magnesium, calcium, ada good source of fiber. Nampak? Semua benda banyak sangat yang nak sebut ni. Jadi kita minum. Ni first time minum chia seed ni ayah. Jadi ayah tak tahu apa rasa dia. Sebab sebelum ni ayah pernah tengok je, ayah tak pernah rasa. Nampak macam sirap apa? Sirap selasih eh? Apa yang banyak biji-biji dalam? What do you mean? Okeylah, I expect chia seed rasa pahit tapi macam tak ada, tak pahit pun. Sebab ada flavor kot kan. First makanan ni memang sihat lah. Minum pun chia seed, makan pun salad. Yang ni first ni recommend. Sat back with the window down. 80 an hour and the radio loud. The same songs with the same old rhymes. Okey, untuk second menu yang Ain order, untuk Ain yang order ice latte. Makanan Ain, Ain order ni favourite Ain lah. Ain memang suka ni egg benedict. So, bila breakfast, kalau apa-apa menu breakfast mesti wajib Ain akan order egg benedict. Jadi, kita akan rasa egg benedict sini pula. Tapi egg benedict sini memang lain sangat. Okay, bawah ni ada corn, ada jagung. Lepas tu ada kangkung. Mana kita tak pernah tengok kan? Egg benedict ada kangkung semua. Lepas tu kita ada potato fritters and then kita ada salmon, salmon tu, yes. And then of course lah, kita ada egg lah. And then dia punya hollandaise sauce ni. Memang Ain tak pernah makan egg benedict macam ni. Jom kita try. Mana satu dulu? Mana-mana? Cause loving you is too hard. All I do is not enough. Sedapnya. Bila kita gigit jagung tu, dia bunyi pop-pop-pop, dia bunyi crunchy tu. Dengan dia punya potato, memang saya rasa dia goreng. Tapi bila kita gigit tu memang rasa crunchy dia. Cukup rasa. Jagung dia memang manis. Selalu kalau egg benedict, kita just rasa macam telur. And then kita rasa hollandaise sauce dia tu kan. Kat sini sebab jagung ni memang dibakar. And then saya rasa manis. Jadi dia macam-macam rasa dia dalam ni. Tak ada tu nak express mana. Saya tak pernah tengok egg benedict orang letak kangkung lah, ada corn semua. Selalu usually egg benedict paling-paling pun ada telur,
ada roti and then ada salmon. Semua benda kat sini, egg benedict kat sini memang baru lah. Dia punya benda-benda yang ada dalam egg benedict ni semua yang tak pernah rasa. Kalau anda semua nak datang sini, kau tak nak order benda lain tak apa. Tapi ini memang wajib kena order. Memang wajib sangat-sangat sebab anda semua takkan jumpa egg benedict macam ni. And then ni memang best seller kat sini. Jadi datang sini, please try ni, okay? Wish I found some better sounds no one's ever heard. Untuk pelusuk kita pada hari ini, I order chia pudding and then green tea latte. Kira hari ini sebenarnya memang banyak sihat lah sebab dari mula tadi pun kita ada salad and then kita minum pun chia seed semua. Ini pun sama chia pudding. Jadi apa ada dalam ni? Kita ada strawberry. Nampak tak? Nampak tak? So kita ada meringue dalam ni and then kita ada chia seed ni. Kita ada yogurt and then ada granola apa. Kat sini memang banyak diorang gunakan chia seed. Jadi kalau teringin nak rasa, datang sini. Ini rasa macam dia rasa kelapa, bukan kan? Nampak? Sebab tu dia rasa macam macam familiar, rasa macam kelapa-kelapa sebab ada santan. Chia seed ni banyak kebaikan dia. Salah satunya, dia memang bagus untuk apa antioksidan and then good fiber. Memang chia seed ni memang kalau siapa yang mengamalkan amalan hidup sihat ni mesti tahu chia seed ni sebab memang dia sumber protein yang bagus. So, orang yang makan chia seed ni memang yang sihat lah. Macam saya. Kalau anda nak tahu macam mana rasa chia seed ni, kena datang sini rasa. Macam ni. Student loans and treehouse homes, we all would take a ladder. My name's blurry face and I care what you think. My name's blurry face and I care what you think. Wish we could turn back. Jadi Ain dah habis dah makan semua makanan kat sini, dah licin dah meja tu. And Ain memang dah kenyang sangat, tak larat nak jalan pun sebenarnya. Kalau anda nak tahu betapa sedapnya makanan kat kotak-kotak kafe ni, please datang sini dekat Glen Mary, okey? And satu benda je nak cakap. Berterangkat weh. Jumpa lagi next week di Kaki Makan. Bye.